Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan Pakatan Harapan PH tidak berminat bekerjasama dengan pembangkang dalam menubuhkan kerajaan baharu seperti yang dicadangkan seorang pemimpin UMNO. Kita tak ada minat untuk membuat itu. Kita sedar negara kita adalah negara berbilang kaum. Tiap kerajaan daripada kita merdeka sehingga sekarang mempunyai ahli-ahli dalam kabinet terdiri daripada semua kaum. Itu sesuatu hakikat yang kita tidak boleh tolak, bahawa negara kita ini adalah negara berbilang kaum dan semua kaum mempunyai hak dalam negara kita. Semalam, Timbalan Presiden UMNO Dato' Sri Muhammad Hassan berkata, sekiranya Perdana Menteri mahukan kedudukan Islam dan Melayu dimartabatkan, beliau hendaklah menubuhkan sebuah kerajaan baharu dengan kerjasama BN, PAS dan rakan dari Sabah dan Sarawak.